Tuan-tuan dan puan-puan keluarga Malaysia yang saya kasihi. Di sini, saya dengan sukacitanya ingin mengumumkan beberapa penemuan utama Banci Penduduk dan Perumahan 2020 seperti berikut. Penduduk Malaysia berjumlah 32.4 juta dengan purata kadar pertumbuhan tahunan CAGR penduduk adalah 1.7% dalam tempoh 10 tahun. Dari segi tempat kediaman pula, sebanyak 9.6 juta telah dibanci. Terdapat 8.2 juta isi rumah dengan purata saiz isi rumah persendirian adalah sebanyak 3.8. Mengenai kewarganegaraan, penduduk mengikut kewarganegaraan menunjukkan 91.7%, iaitu bersamaan dengan 29.8 juta adalah warga negara. Manakala 8.3% ataupun 2.1 juta adalah bukan warga negara. Daripada 32.4 juta penduduk yang telah dibanci, 52.3% ialah lelaki. Manakala 47.7% ialah perempuan. Nisbah jantina adalah 110 lelaki berbanding 100 wanita. Penemuan banci juga menunjukkan negeri yang mempunyai bilangan wanita melebihi lelaki adalah wilayah Persekutuan Putrajaya, di mana 100 orang wanita bersamaan 96 orang lelaki. Bagi statistik mengikut etnik, penduduk Bumi Putra mencatatkan peratusan tertinggi sebanyak 69.4%, diikuti oleh etnik Cina 23.2%, India 6.7% dan lain-lain 0.7%. Dari segi kumpulan umur, dapatan daripada 32.4 juta penduduk Malaysia menunjukkan 6.8% adalah berumur 65 tahun ke atas dan ke atas, 69.3% ialah umur bekerja, iaitu 15 hingga 64 tahun, dan bakinya 24% dalam kalangan umur muda, 0 hingga 14 tahun. Warga emas, iaitu penduduk yang berumur 60 tahun ke atas, telah direkodkan sebanyak 10.5%, iaitu 3.4 juta orang, berbanding pada tahun 2010, iaitu 8%, bersamaan 2.2 juta orang. Umur muda telah menunjukkan penurunan daripada 27.6% pada 2010, pada tahun 2010, kepada 24.0% pada tahun 2020. Begitulah antara penemuan Banci 2020 yang akan dijadikan tanda aras baru untuk kerajaan menggariskan polisi dan dasar yang berkaitan dalam pembangunan kesejahteraan rakyat, di samping dapat memberikan input yang menyeluruh dalam pelaksanaan dasar sedia ada seperti wawasan kemakmuran bersama 2030, rancangan Malaysia ke-12 dan agenda 2030 pembangunan mampan ataupun SDGs.